Sektor pertanian pula antara perniagaan yang tidak terjejas meski melalui pelbagai fasa Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Institut Keusahawanan Negara INSKEN, Muhammad Firdaus Azharuddin, ini memandangkan kebanyakan usahawan tani beralih kepada pelan perniagaan dalam talian. Pertumbuhan pesat sektor pertanian meningkatkan pengeluaran pelbagai produk sekaligus mengukuhkan ekonomi tempatan. Sehubungan itu, usahawan tani mampu mengekalkan daya saing dalam pasaran dan menerima keuntungan hasil jualan mereka. Saya rasa PKP, saat A, PKP berbagai fasa ini, dia memberikan senario yang sangat berbeza untuk setiap perniagaan. Bermula daripada langsung tak boleh keluar, lepas tu boleh keluar sedikit, lepas tu sekarang ni hampir semua sekatan telah ni, tapi perlu ada penjarakan sosial. Jadi untuk usahawan, kita selalu nasihatkan anda perlu buat analisa situasi yang semasa, mengikut masa, dan buat adjustment kepada perniagaan anda. Paling utama, usahawan tani masa perlu menguasai ilmu pemasaran dan latihan pertanian supaya usaha mereka memberi pulangan yang setimpal. Yang pertama yang kami lakukan di Terengganu, kita sulamkan penanam cili dengan penanaman melon manis Terengganu yang berwarna kuning tu. Kerana harga melon manis Terengganu ni agak kekal di pasaran. Jadi pada bulan-bulan yang kita jangkakan harga cili tinggi, kita menanam dan pastikan kita menuai sewaktu bulan-bulan yang harga tinggi itu. Dan bila nak tiba kepada bulan-bulan yang dia turun, kita tukar dan kita tanam melon manis. INSKEN turut menyeru usahawan mendaftar perniagaan mereka bagi memastikan pelbagai kemudahan yang disediakan kerajaan dapat dinikmati.